So macam mana kita nak kira benda tu? Ada calculation ni? Ah, yang tu encik tak kena belajar pasang dulu. Encik belajar pasang, nanti air keempat yang masa buat troubleshooting, encik akan belajar lah. Ada dah. Okay. Lain. Plug bawah, bawah, bawah. Tak kuasa. Nampak lampu hidup lagi kan? Sebab asing neutral. Boleh faham? Ya, eh?
Puasa. Okay. Sekarang jam hampir pukul 10 malam. Dan alhamdulillah Cik Api telah berjaya menyiapkan penawaran satu rumah. Tiga fasa. Main DB dia 3 phase dan bawa ke sub DB dia 3 phase tapi pecah per single phase ni. Mari kita lihat bagaimana. Okey, lampu dah menyala alhamdulillah. Switch dia kat MCB. Terbaik, terbaik, terbaik. Okay, test. Okay, lampu sana? Sana, oh. Nampak dah, semangat, confident, the confident dia tu. Okay, kita test eh. Okay, dia ajak kita test eh. Okay, mari. Okay, tiga. Okay, tiga. Tiga maknanya apa tu? Oh, okay, the trip maknanya penawaran ke rumah ni. Selamatlah. Mengikut spek. Ni. Okey. Oh, macam nak tutup satu-satu macam tu je. Okey. Okey, terbaik. Okey, lepas sini. Tak apa, tak apa dah. Ambil kilometer, check voltage. Kami 245. Okey, masuk. Okey, yellow. 248. 248, tengok. Okey. Okey. Okey, blue. 243. 243. Okey. Bawah. Try on. Okey. Ada tu. Dua empat lima. Face to face 430. Okay. Ni aircon. Cuba hidupkan aircon, sejuk tak? Tu water heater eh? Water heater. Water heater berfungsi eh? Okay. Okay. Tanya. Okay, terbaik. Oh, jangan pakai tangan. Oh, melekat nanti.